Uh, Selutnya perkara kedua yang saya nak uh, jawab ialah Yomat, Woodson dan Subang. Uh, Yumaad Woodson Subang mencadangkan supaya uh, kita kurangkan uh, belanja pembangunan dan uh, kita selamatkan wang itu kita gunakan peruntukan kepada tabung Covid. Kita ucapkan terima kasih kepada Yumaad uh, Woodson uh, dan dan Subang. Seperti yang sudah maklum, 69 bilion ringgit diperuntukkan di bawah rancangan Malaysia di bawah peruntukan pembangunan tahun depan 2021. Saya nak jelaskan kepada Ali hormat, khususnya umat yang umat Polisen dan Subang, pembangunan ini ada dua, ada empat komponen. Yang pertama ialah projek-projek yang berdasarkan kepada strategi kerajaan untuk membangunkan negara dasar kerajaan baru ya kawasan uh, kemakmuran bersama bina jalan klinik hospital yang dalam dewan hari ini pun pagi tadi ada permohonan daripada rasah permohonan daripada tambun untuk buat projek jadi ada banyak permohonan daripada parlimen, parlimen untuk buat projek jadi inilah satu perkara yang penting untuk kita terus membangun negara kita yang pertama yang keduanya ialah uh, kita dulunya sebahagian belanja ini diperuntukkan di bawah mengurus kerajaan atas pertimbangan tertentu buat keputusan untuk masukkannya di bawah pembangunan. Yang kedua. Yang ketiganya ialah uh, projek di bawah uh, kerjasama awam berswasta seperti sebutkan tadi. Uh, ini yang ketiga. Uh, yang keempat ialah projek-projek untuk memulihkan beberapa institusi Felda, uh, tabung haji, 1NDB ini juga uh, dimasukkan ke dalam uh, peruntukan yang kerajaan. Menteri, Jadi Datuk uh, Yang, Datuk Yang Deputua sikit je. Um, pasal tabung saya haji akan jawab. saya Sikit akan, je. No problem ya. Yeah. Saya, habis, saya habiskan apa Seperti tu. Haji sikit. Saya habiskan ya? ayat habis saya habiskan dulu. Ya? Jadi sebahagian besar projek-projek ini Datuk yang Pertua ialah untuk uh, sambung projek-projek dimulakan Rancangan Malaysia ke-11 ini 12. Sekolah dah dah dibina, uh, klinik dah dibina, ya. Yeah? Uh, infrastruktur lain dibina. Jadi adalah tidak wajar. Saya yakin Ayam Rahman tak mahu projek-projek ini dihentikan jadi implikasi kalau nak ikut cadangan yang umat Port Dickson dan juga Subang mungkin implikasinya kita terpaksa membentikan beberapa projek yang sudah pun bermula dan kita sedia maklum negara kita ada lebih 100,000 kontraktor kontraktor G1 saja 50,000 lebih jadi kalau kita berhenti, kontraktor-kontraktor tidak, tidak akan ada kerja kerajaan negara tidak akan membangun, itulah risiko jika kita uh, uh, timbangkan serangan daripada yang umat uh, Forreston dan juga Subang apapun, uh, perniagaan ini dinamik ya. uh, masalah Covid dinamik yep. dan jika ada keperluan yang meresap sudah pasti, kerana Covid ini berubah setiap hari, jadi kalau ada meresap, sudah pasti kerajaan akan, akan buat pertimbangan sewajar Terima kasih